pandang. Ustaz, soalan tepatan. Dia kata patah kita tu pergi jauh sikit ada telaga minyak. Dan minyak telah dijumpai, cuma sekarang ni hak paling dekatnya mendarat sinilah minyak ni. Tapi nuh nak bawa pergi kat jauh nuh mamai nuh. Jadi apa hukum buat lari minyak negeri lain padahal yang berhak rakyat negeri Bacok di Patah Bacok ni. Sebab tu bila kita buat kenduri di kampung kita kan, tak kira lah nikah ke, nikah anak ke, temun natu ke, sunat ayah ke, anda lah kenduri. Deh. Bila buat kenduri, Nabi ajar dah panggil hak dekat rumah dulu. Lepas tu rumah hak sebelah dia. Kita tak dik bila kenduri gilakah panggil hak kampung. Hak belah tak panggil. Nah, apatah lagi kalau hak dalam bak minyak. Neh. Sebab tu saat ni dua syarat nak masuk dalam syurga. Yang pertama iman, yang kedua takwa. Beriman dah takwa tu tak ada. Neh. Jadi sakit hati ke negeri Kelantan, laut negeri Kelantan, buat gi ke lain. Neh. Patutnya proses sini, bila proses di Kelantan, bayangkanlah di Kelantan ada penapis minyak, ada macam hotel di Terengganu. Dak 15,000 orang boleh kerja. 15,000 orang anak Kelantan dak boleh bekerja kalau minyak tu mendarat di bumi Kelantan. Ngapa? Di sinilah kita kena ingat nak betapa jahatnya orang buat kepada negeri kita, kepada rakyat negeri kita, kepada anak cucu kita. Kita jangan lupa. Kalau kita lupa, bodoh kita. Neh, gunakanlah kesempatan pilihan raya yang ada ini untuk menegakkan kebenaran. Nampak? Neh, jangan kita rasa ragu-ragu lagi. Jangan masa ni semangat. Memang kita marah lah. Apa kita buat ni? Minyak empat kita. Tak boleh dah kahwin. Kahwin tak marah lah. Bro, hari pilihan raya. Mana boleh? Pakoh dia juga. Tak warna gitu. Dia ui, puluh ya. Pulak dah. Jangan gitu. Amun jangan awak kaca gitu boleh. Neh. Sebab kalau awak naik paik ni, bayang dari Terengganu masuk paik, naik saja duk macam keteh. Siapa bukan kata anak Terengganu boleh kerja? Seluruh Malaysia mari. Saya jumpa baru ni orang dari Singapura. Nak remaja Singapura. Dia mari apa dia? Mari beki paik minyak. Nak, neh, mana berarur-arur manusia keluar masuk. Hak chopper-chopper maknanya banyaknya boleh kerja. Bila seorang boleh kerja, dia boleh kahwin, boleh jaga anak bini, boleh bantu mak ayah dia. Nampak? Ini jahatnya walaupun sama Islam. Tani kata politik jahat dia panggil. Politik tidak jahat tapi dia menggunakan politik jadi jahat. Nampak? Atas dasar politik punya pasal, siapa rela minyak hak Kelantan, paik wak gi ke lain. Rela wak gi ke Thailand. Nak daripada naik ke bumi ni kerana bumi ni sakit hati sangat tok guru mereka. Jadi kita sebagai anak Kelantan jangan kita berputih mata. Nak neh, Allah suruh kita berjihad, berjuanglah. Neh, untuk bukan kemangan yang kita nak tengok depan mata kita. Walaupun untuk anak cucu kita tak apa, perjuangan mesti diteruskan. Wallahu a'lam.